Dalam satu hari kita boleh nampak harga perak telah menjunam sebanyak 28% dalam satu hari. Dan dalam satu hari kita boleh nampak harga emas telah menjunam telah menjunam 10%. Harga perak. So, dalam satu hari kita boleh nampak dua aset ini telah menjunam. Nombor satu, harga perak, di mana perak telah turun sebanyak 28% dan emas telah turun sebanyak 10%. Dan I think kita akan bercakap sedikit kenapa ini berlaku. Selain daripada itu, kita akan bercakap apa yang kita sepatutnya buat. Okay? So, selalunya habislah semua barang jadi speculation. Betul. Nickname. Betul. Sekarang ini even silver boleh consider as a Bitcoin sebab okay, I just talk a little bit about it lah. So sekarang ni kenapa kita boleh nampak harga perak telah menjunam dengan sangat-sangat ketara? Antara sebabnya adalah kita boleh nampak ada banyak orang telah letak dan telah melabur dalam perak. Dan kadang-kadang antara pelabur yang akan melabur dalam perak dengan emas adalah speculators atau orang yang nak beli emas dengan perak untuk jangka masa pendek sahaja. Mereka boleh dikatakan sebagai speculator, di mana mereka akan bermain dengan harga. So, apabila sesuatu berlaku, of course, ramai akan tarik wang masing-masing dan kita boleh nampak harga aset itu akan merudum dengan sangat ketara. So, the whole thing of it all is that kenapa harga perak telah menjunam? Kenapa harga perak telah menjunam? Okay? So, antara sebabnya, okay, let me talk about retail lah. Sekejap. Antara sebabnya adalah kita boleh nampak di Amerika, Presiden di Amerika, dia telah lama bergaduh dengan Federal Reserve, Chairman Federal Reserve. Dan apabila Presiden Amerika dan Federal Reserve mereka bergaduh, apa yang akan berlaku? Ramai pelabur akan start takut. Mereka akan start takut dan mereka tak nak melabur dalam the US dollar. That's why kita boleh nampak US dollar kian lama kian melemah kalau berbanding dengan ringgit Malaysia. So, apabila ramai pelabur tak nak melabur dalam US dollar, di mana sepatutnya mereka letak duit? Dalam emas dengan perak. Tetapi, ada berita baru-baru ini yang mengatakan bahawa Presiden Amerika akan ambil chairman baru untuk Federal Reserve. Atau calon baru Federal Reserve telah mereka telah select chairman baru untuk Federal Reserve. So, apabila ini berlaku, ramai yang mengatakan bahawa there will be less argument atau pergaduhan antara presiden dengan chairman untuk Federal Reserve akan berkurangan. Dan apabila kurang pergaduhan antara Federal Reserve dengan Presiden Amerika, ini membolehkan lebih banyak confidence in the US dollar. Dan sekarang ini, apabila berita ini telah diumum, tiba-tiba kita boleh nampak perak dengan emas. Kita boleh nampak penjualan secara besar-besaran untuk perak dengan emas. Okay? So that's the first thing. Second thing is, kenapa perak dengan emas boleh turun dengan sangat mendadak? Kenapa perak dengan emas boleh turun dengan sangat mendadak? Guys, I notice your question, nanti I jawab. Kejap je. Bagi saya mungkin 10 atau 5 minit. Let me just go through my main points. Lepas tu, I will answer the question. Okay? So, kenapa harga perak dengan emas boleh menjunam dengan sangat ketara? 30%, guys. 30%. Hampir 30% dalam satu hari for perak, 10% untuk emas. Kenapa? Antara sebabnya adalah, as nickname pointed out, sekarang ini kita boleh nampak ada ramai orang yang boleh digelar sebagai speculators atau hot money, di mana kita boleh nampak orang just beli perak dengan emas untuk what's the word for it lah? Untuk berjudi lah basically. They view it as macam judi lah basically. Mereka akan jual beli dengan sangat cepat.
So speculators ni mereka akan jual beli dengan sangat-sangat cepat. So apabila banyak speculators masuk dalam perak dengan emas, apa yang kita boleh nampak? Tiba-tiba apabila orang start menjual, speculators akan just dump, akan jual secara besar-besaran semua aset mereka. That's why kita boleh nampak harga perak dan harga emas telah turun dengan sangat-sangat mendadak. So there was a comment tadi. Kenapa harga perak dengan emas menjunam dengan sangat ketara, right? Because these are real assets. Ini adalah aset. Perak dengan emas adalah aset yang betul. Adalah aset yang physical asset yang kita boleh touch, we can hold. These are real assets. Kenapa dia boleh menjunam dengan sangat ketara? One of the reasons why kita boleh nampak ada ramai orang dah start speculate, atau mereka start jual beli, atau mereka boleh dikatakan sebagai berjudi dengan pembelian emas dengan perak. So apabila mereka jual, mereka akan jual dengan ketara. Dan apabila kita boleh nampak orang jual dengan agak ketara, apa yang akan berlaku? Kita boleh nampak harga emas dan perak turun. Guys, perak dengan emas turun 28% dalam satu hari sahaja. Satu hari. Saya tak pernah dengar emas dengan perak boleh menjunam sebegitu. Dan emas telah menjunam 10%. Saya tak pernah dengar aset-aset ini boleh menjunam sebegitu. It's just mind-boggling. Antara sebabnya, apabila aset boleh naik dengan sangat-sangat ketara, ada kemungkinan aset ini boleh turun dengan sangat ketara. Apabila aset naik dengan ketara, ianya boleh turun dengan ketara. That's why kita boleh nampak perak telah turun 28% satu hari sahaja. Hai Tuan Tamin, macam mana hari ni? Okey, jap. Okey, jom kita baca soalan-soalan. So minta maaf tadi I buat live tadi, lepas tu tiba-tiba terpaksa off live, lepas tu sekarang ini live kedua lah basically. Retail akan mati, nickname. Ada kemungkinan, tetapi di Malaysia kita boleh nampak bahawa kerajaan nak buat tahun melawat Malaysia. Itu nombor satu. Nombor dua, apa yang kita boleh lihat, actually dekat Thailand, ramai pelancong tak pergi Thailand sekarang ini. Antara sebabnya, kita boleh nampak lah Thailand dengan Cambodia, mereka bergaduh kan. Nampak macam perang kan. So actually ramai orang dari negara China, mereka dah tak melawat Thailand. Lebih ramai orang dah start melawat dekat Malaysia. Okay, so the retail maybe okay lah. Tetapi mungkin tourism yang boleh membeli barangan dari retail markets lah. Farouk asks a question. Do you think the current policies in Malaysia, ringgit, could appreciate at all? Okay, so saudara Farouk tanya, apa pendapat saya, adakah polisi-polisi yang kita buat membolehkan ringgit kita mengukuh? Okay, so to answer this, right, I think antara sebab ringgit boleh mengukuh berbanding dengan dolar, actually bukan sebab ringgit ekonomi kita jauh lebih it's not that our economy is growing tau. Bukan ekonomi kita berkembang dengan sangat pesat, tetapi apa yang berlaku adalah di Amerika, ramai pelabur dah start takut melabur dalam Amerika. Antara sebabnya adalah kita boleh nampak social unrest, kita boleh nampak presiden di Amerika Syarikat, atau kita boleh nampak pasukan polis di Amerika Syarikat, mereka bertembung dengan rakyat. The ice lah basically. And kita boleh nampak the latest case dekat Minnesota, di mana apabila polis bertembung dengan protesters. Apabila polis bertembung dengan orang-orang yang tengah protes, sampai mereka menggunakan pistol lah basically. Dan kita boleh nampak social unrest is actually getting worse and worse dekat Amerika Syarikat. Itu nombor satu. Nombor dua, kita boleh nampak, dari segi hutang Amerika Syarikat, mereka hutang terlalu banyak wang. But that's not the worst part. The worst part is,
Setiap kali kalau mereka boleh dapat cukai, mereka bukan spend dekat ekonomi, untuk membaik pulih ekonomi, untuk bayar balik hutang, tetapi kita boleh nampak budget atau antara the biggest spending for America is actually the military, atau budget untuk Amerika telah digunakan untuk ketenteraan di Amerika Syarikat. Dan sekarang ni kita boleh nampak kapal-kapal Amerika Syarikat tengah berlayar pergi ke Timur Tengah. So basically there is questions whether this war, adakah kemungkinan ada peperangan di Iran. Sebelum ini kita boleh nampak negara biru telah serang negara Iran, dan secara tiba-tiba negara biru diorang dah stop menyerang negara Iran secara tiba-tiba. So antara sebab, ada yang kata antara sebabnya adalah mungkin negara Iran mungkin mereka nak stock up on their firepower lah basically. Tetapi sekarang ini kita boleh nampak Amerika pergi ke Timur Tengah. So sekarang ini kalau peperangan berlaku, kita boleh nampak dua kuasa berlawan dengan Iran. And that's why kita boleh nampak very vocal kerajaan di Iran, mereka telah berulang kali kata kalau mereka diserang, mereka akan bertindak balas. Mereka akan bertindak balas. So that's why earlier during the week we could see gold and silver actually rally. And to be very honest, I also bought silver. To be very honest, because if kalau peperangan berlaku, right, apa yang akan berlaku? Tiba-tiba demand untuk emas dengan perak akan naik secara ketara. Tetapi what eventually happened is that you could see that the America has already elected a new chairman for the Federal Reserve. So some has speculated that this would make the relationship between the president and the chairman of the Federal Reserve a lot better lah basically, because the chairman is the president's elected representative, right? So apabila ini berlaku, confident untuk pelabur akan naik, dan apabila confident untuk pelabur naik, mereka daripada letak duit dalam emas dengan perak, mereka akan letak duit dalam the US dollar. Okay. Or without the fall of dollar, MYR wouldn't appreciate at all. Okay. So, another question. This is a very good question lah. So, Saudara Farouk pun tanya, apa yang membolehkan the dollar to appreciate? Nombor satu, apabila Presiden di Amerika Syarikat, dia tak bergaduh dengan Chairman untuk Federal Reserve. Itu nombor satu. So, ini membolehkan atau ini boleh menaikkan keyakinan untuk melabur dalam Amerika Syarikat. Nombor satu. Nombor dua, kalau Federal Reserve naikkan kadar faedah, right? Apabila setiap kali kalau kadar faedah dinaikkan, kita boleh nampak mata wang akan start mengukuh, right? Tetapi adakah Federal Reserve akan naikkan kadar faedah untuk Amerika Syarikat? My answer is probably not. They probably hold it or let it drop the interest rates. Kenapa saya berpendapat bahawa interest rates akan diturunkan? Antara sebabnya adalah apabila interest rates diturunkan, ini membolehkan kita, contohlah kalau saya buat pinjaman rumah, buat pinjaman kereta, buat personal loan, kalau interest rates diturunkan, apa yang akan berlaku? My monthly installments akan jadi lebih murah, dan apabila monthly installment saya jadi lebih murah, saya akan ada lebih banyak duit, dan apabila saya ada lebih banyak duit, saya boleh belanjakan duit ini untuk ekonomi, atau saya boleh belanjakan duit ini untuk beli makanan, untuk beli pakaian, all of this lah. Dan apabila saya buat sebegitu, ekonomi boleh naik, right? So apabila interest rates diturunkan, ekonomi boleh naik. Tetapi apabila interest rates diturunkan, apa yang akan berlaku? The dollar will weaken. US dollar akan melemah. Okay? So that's the second reason. The third reason is, as I mentioned lah, social unrest. Kalau kita lihat di Amerika Syarikat sekarang ini, kita boleh nampak rakyat tengah bertembung dengan polis di Amerika Syarikat. Dan apabila ini jadi lebih teruk, pelabur-pelabur mesti takut. Apabila mereka lihat,
Nampak macam Amerika macam, macam teruk. So I pun macam tak naklah melabur. Kenapa saya nak melabur dalam negara yang tengah kucak-kacir kan? So that's the third reason. So all in all, I would see that the dollar would maybe weaken. This is only my opinion lah, and I could be wrong lah. Yeah, but looking at all of these things, it's not a good picture on the US economy lah. Okay. Eagle wings memperjudikan emas dan perak, betul? Okay. Cakma kata, apa pandangan tuan tentang perak? Ada cakap bearish. Okay. Okay, sekejap mana pakar, mana ini. Okay, so some people are asking what's my credential. Okay, so ada tanyalah siapa saya sebenarnya, right? Some of you probably see me for the first time. So, kalau if you guys go on my LinkedIn lah, LinkedIn saya, ikut nama saya di social media. Saya bekerja, saya jurusan dari Amerika Syarikat. Lepas tu saya bekerja dalam firma Big Four. Apa tu firma Big Four? Saya bekerja dalam Deloitte, antara firma yang terbesar di dunia yang buat accountancy untuk 3 tahun. Selepas itu saya masuk dalam asset management. Apa itu asset management? So asset management adalah syarikat di mana kita akan melabur duit untuk kita punya clients lah. Dan antara clients kita adalah Khazanah, PNB dengan Kuat. Dan saya adalah seorang analis di situ. Dan saya telah jadi analis dekat situ hampir 10 tahun. Antara tugas utama saya adalah untuk cari saham-saham yang ada potensi untuk naik. So setiap hari saya akan baca surat khabar, saya akan baca berita tentang ekonomi. Dan that's why if you notice dalam channel ini, I have a track record lah kalau you tengok. Saya telah bercakap tentang emas 2 years ago. 2 years ago. I talked about silver 6 months ago. All of these assets, if you would have followed, you would have made 100%. Siapa-siapa yang ikut akan dapat 100%. Selain daripada itu, I talked a little bit about the stock. It's called Pekat. I don't know whether... Guys, I'm sure some of you guys yang dah lama ikut saya, you guys can put lah Pekat. Dah naik 80%. Siapa lagi ya? What was the other one? Oriental Kopi naik 60%. So yeah, thanks for the question about asking my credential. Okay, Kamarul tanya, US melabur kat, yes, memang kita boleh nampak lah dari segi ketenteraan, kebanyakan pesawat, kebanyakan teknologi datang dari Amerika Syarikat. So that's why apabila Iran bertembung dengan negara biru, kita boleh nampak bahawa negara Iran, antara proksi untuk negara Iran atau antara siapa yang tolong negara Iran adalah negara China. Kita boleh nampak teknologi dari negara China digunakan di negara Iran. Selain daripada itu, kita boleh nampak Iran adalah saudara seagama kita kan. Orang Pakistan pun tolong negara Iran. So kita boleh nampak lah. Actually, kita boleh nampak secara halus, kita boleh nampak BRICS tengah berlawan dengan orang-orang barat lah atau kuasa barat lah. Dan actually pertembungan pertama yang kita boleh nampak actually tahun lepas lah, di mana negara biru bertembung dengan negara Iran. Right? That was the first one. Lepas itu kita boleh nampak Trump. Ingat tak? Tahun lepas apabila dia first jadi presiden, dia ambil satu Manila Card. Dia kata, okay, saya nak naikkan ni cukai untuk negara ini. Itu adalah pertembungan nombor 2. Pertembungan nombor 3, ramai orang tak tahulah. Actually is Venezuela. Venezuela actually dah kian lama menjual minyak mentah kepada negara China. So untuk try melumpuhkan ekonomi negara China,
Mereka nak melumpuhkan kawan-kawan yang berada dalam BRICS. Kawan-kawan yang berada dalam BRICS. So, apabila Presiden Venezuela diambil, kita boleh nampak secara tiba-tiba Amerika kata mereka nak ambil minyak dari Venezuela. Apabila mereka kontrol minyak di Venezuela, pembekal minyak untuk China akan berkurangan. Apabila mereka serang Iran, Iran pun antara pembekal minyak untuk negara China. So, kita boleh nampak pertembungan antara Barat dan negara-negara BRICS. Dan kita harus ingat bahawa gas dan minyak adalah komoditi yang paling penting untuk ekonomi moden hari ini. Kenapa? Minyak digunakan untuk kenderaan, untuk import-export. Kalau kita pengilang lah, dan kalau saya nak buat tin sardin lah, contoh. Apabila tin sardin disiap, atau apabila tin sardin, apabila kita dah buat tin sardin tersebut, kita kena mengeksport, kita kena mengambil truk yang besar, dari truk yang besar kita kena pergi ke pelabuhan, dari pelabuhan kita kena pergi ke kapal besar, dan minyak adalah sesuatu komoditi yang sangat-sangat penting untuk ekonomi hari ini. Selain daripada itu, gas digunakan untuk lampu, untuk kipas, untuk komputer. So, gas dan minyak adalah komoditi yang sangat-sangat penting. Siapa-siapa yang kontrol gas dan minyak, actually, kontrol ekonomi, actually. Apa ni? Okay, let me just block this person. Nak sedap PN Tele. Okay, let me just mute this guy ya. Sebentar ya guys. Okay. Okay. Jom, sorry. Pakar dari mana? I already answered that. Okay. Botak. Memang saya potong rambut saya sebeginilah. Actually. Ibarat bro, ni coach lah. Wah, thank you sir, thank you. Saya dah follow. Thank you Nick, thank you ayam pemakan api. Jerome Powell dipecat, emas akan naik. Okay, there's some very interesting questions. Sorry ya. Sekejap I dekat the hall sekarang ni. Sekejap je ya. Okay. So, there's some interesting questions. Emas, boleh tak, ada tak emas potensi naik? Ada tak emas potensi naik? So, kita kena lihat kenapa emas naik. Kenapa emas naik in the first place. Tahun lepas, apa yang telah berlaku adalah apabila Presiden Amerika Syarikat, apabila Amerika ambil Presiden baru, apa yang telah berlaku, dia telah bergaduh dengan Chairman Federal Reserve. Pada masa itu, dia nak turunkan kadar faedah untuk Amerika. Antara sebabnya, apabila kadar faedah diturunkan, ini boleh merangsangkan ekonomi. Dan untuk Presiden Amerika Syarikat, dia nak popular. So, kita boleh nampak dia selalu bergaduh dengan Chairman Federal Reserve. Nombor satu. Nombor dua, kita boleh nampak dia telah tubuhkan polis yang baru di Amerika Syarikat. Nama dia ICE. Dan ICE ini adalah untuk kontrol rakyat di Amerika Syarikat. Dan kita boleh nampak rakyat telah bertembung dengan polis di Amerika. So apabila kedua-dua, selain daripada itu kita boleh nampaklah Amerika tengah sibuk berperang kan. Dan nombor 4 kita boleh nampak Amerika telah hutang banyak duit. So apabila kita nampak kesemua ini, ramai orang dah start takut. Dulu, duit Amerika boleh dikatakan sebagai, atau melabur dalam Amerika boleh dikatakan sebagai tempat yang paling selamat untuk melabur duit. Paling selamat adalah di Amerika Syarikat. Tetapi apabila keempat-empat ini berlaku,
kita boleh nampak bahawa orang dah start takut. Orang dah start takut letak duit dalam Amerika. So that's why kita boleh nampak mereka letak duit dalam emas dengan perak. Untuk tahun lepas, meroket, right? So, kenapa saya beli perak? Some of you will know lah, I bought perak last week. Kenapa saya beli perak? And to be honest, I actually made a loss. Okay, I'll just tell you guys upfront. I made a loss. Tetapi kenapa saya beli perak? Antara sebabnya adalah apabila saya nampak kapal-kapal besar atau kapal perang besar dari Asia Tenggara lah. Sekarang ini menghala kepada Timur Tengah. Right? So, kapal-kapal perang ini menghala ke Timur Tengah. Apabila saya lihat situasi sebegitu, pada fikiran saya, kalau ada peperangan berlaku, ada kemungkinan harga perak dan harga emas naik. Tetapi, secara tiba-tiba, ianya telah merudum. Kenapa? Seperti yang saya kata, Presiden untuk Amerika, dia nak jadikan duit Amerika atau dia nak kembali keyakinan untuk duit Amerika. So, dengan ini, dia nak letak chairman baru untuk Federal Reserve. Right? So, if you ask me what may happen, saya tak tahu. Kalau tak ada, thank you sir. Kalau peperangan tak berlaku, ada kemungkinan harga perak dengan harga emas turun lagi. Dan apabila harga perak dan harga emas turun, di mana orang letak duit? Di mana orang letak duit? Dalam saham. So if any of you guys have been following me for a long time, I always said this one thing. Kalau boleh mempelbagaikan pelaburan anda. Mempelbagaikan. So, seperti yang saya kata, letak sedikit duit dalam ASB, sedikit duit dalam saham, sedikit duit dalam komoditi, sedikit duit dalam Bitcoin. Dan sejujurnya, apabila harga perak telah menjunam sebanyak 30%, actually I made a loss about 28% lah. I want to be very transparent. I made a loss about 28%. Tetapi, kalau saya lihat portfolio saya actually rugi sebanyak 2% sahaja. Kenapa saya boleh rugi sebanyak 2% sahaja? Antara sebabnya, saya telah beli saham-saham. So, apabila harga emas dengan perak turun, di mana pelabur akan letak duit? Ada kemungkinan besar mereka akan letak duit dalam saham. So, so I would gain either way lah. Basically, kalau orang jual perak emas, mereka ada kemungkinan letak dalam saham. Apabila saham naik, I boleh make money lah. So, the AI bubble. Would I invest in the AI in technology? I won't lah. To be very honest, I know this is not a very popular answer. I would not invest in AI. I think because untuk saya melabur dalam AI, I need to invest in the US market. And looking at the US right now, I'm a bit worried lah. So, but I'm not saying sell all your assets in US. Jangan jual semua aset dekat US. I mean, kalau kita lihat macam mana Google make money, macam mana Nvidia make money, mereka make money dari satu dunia, basically, right? Dekat Malaysia pun kita guna ChatGPT hampir setiap hari dan kita bayar fees untuk menggunakan ChatGPT, right? So, adakah saya akan jual my AI stocks? Memang saya ada AI stocks. I will not buy AI stocks. I will not sell AI stocks. Saya akan pegang my AI stocks. Di mana saya akan melabur duit saya sekarang ini? Most probably I'll invest dekat Malaysia, dekat counter-counter yang berhubung kait dengan pelancongan, the tourism industry. Kenapa? Sebab tahun ini adalah tahun melawat Malaysia. Okay. Tuan Saiful tanya, saya terpaksa bersara awal medical board pada akibat. Oh, I'm so sorry, Tuan Saiful. Actually my cousin pun umur dia 40 tahun. Dia pun terpaksa bersara actually. Terpaksa bersara. So, seboleh-bolehnya lah guys. Seboleh-bolehnya. Tolong kalau ada satu skill yang you guys boleh belajar tahun ini, tolonglah belajar bagaimana untuk melabur lah atau untuk dapatkan income dari pelaburan. Okay. So, I just
sedikit saja akan bercakap tentang bagaimana saya melabur lah, dan bagaimana, I akan bagi tahu satu cerita lah. Actually, semasa saya junior analyst dulu, semasa saya masuk dalam industri pelaburan kan, saya masih ingat dulu, saya pernah pergi untuk AGM. Apa itu AGM? AGM adalah event di mana pelabur akan berjumpa dengan pengurus untuk syarikat-syarikat masing-masing lah. Okay? So, apabila kita melabur dalam sesebuah syarikat, kita akan jumpa the pengurus untuk syarikat tersebut, right? So, setiap tahun, mereka akan adakan AGM. Dan setiap kali kalau saya pergi AGM, saya selalu akan tengok aunty dengan uncle yang tua tau. Tua. Lepas itu mereka pakai baju lusuh. Lepas itu mereka akan pakai seluar blusuh. Lepas tu saya selalu duk tertanya tau. Diorang nampak macam M40. Macam mana diorang? Thank you. Oh, this is my cousin. My cousin. Bro, Raya puasa, I'm gonna have this one. I think after Tarawih, we will have live lah. Me, Ustaz and yourself. That's my goal lah. Okay, so every year, we will have AGM. Dan apabila kita ada AGM, saya akan nampak lah aunty dengan uncle tua ni. Setiap kali diorang ada AGM, setiap kali saya akan jumpa aunty dengan uncle tua. So, I pun duk tanya my fund manager, siapa orang ni? Siapa orang-orang tua ni? And then, my fund manager cakap, these guys adalah jutawan senyap. Saya pun macam garu kepala, jutawan senyap. So, apa yang ramai pesara buatlah adalah mereka akan melabur dalam saham-saham yang beri dividen. Okay? So, anda tahu kalau kita letak RM100, dia macam ASB lah. Kita letak RM100 dalam ASB, kita akan dapat RM5 setiap tahun. Right? So, cuba bayangkan sekarang ni, kita bukan sahaja melabur dalam ASB, kita melabur dalam saham A, saham B, saham C, dan mungkin untuk bulan Januari kita dapat ASB. Untuk bulan Februari kita dapat dividen dari saham B. Bulan Mac kita dapat dividen dari saham C, right? So, di sini kita boleh nampak setiap bulan kita akan dapat dividen. So, itu kalau saya nak bersara, and actually saya pernah bersara, apa yang saya telah buat adalah saya beli aset-aset yang membolehkan cash flow lah, basically. So, that's my advice lah untuk siapa-siapa yang nak bersara. Kalau boleh, kalau saham terlalu complicated, tak payah beli saham. Beli aset seperti rumah. Beli aset seperti rumah atau tanah dan sewakan rumah atau tanah, kan? Saham Malaysia berlaku sekarang dengan government yang terbaik. Kena pick lah, you have to pick saham. So, antara saham yang mungkin saya suka lah is basically Pekat. Kenapa saya suka Pekat? Antara sebabnya adalah, tapi I'm not saying buy Pekat, I'm not saying. Tetapi masa I beli Pekat, kita boleh nampak lah kerajaan mereka nak fokus kepada tenaga solar. So, pada masa itu, saya masih ingat Pekat 40 sen pada masa itu. Dan sekarang ini Pekat dah RM1 lah basically. So, kenapa? Sebab kalau kerajaan fokus dekat solar, demand untuk solar panels akan naik. Dan apabila demand untuk solar panels naik, kita boleh nampak syarikat-syarikat yang berhubung kait dengan renewable energy, saham mereka akan naik juga. Okay, what do you think about public gold? Tuan Farouk tanya, especially harga tengah drop ni, okay ke? Okay, actually, to answer you, Tuan Farouk, it's not the matter of the entity. Dia bukan bank A atau bank B atau bank C. Actually, kita kena fokus kepada underlying asset. Apa aset yang kita beli? Actually, kalau kita beli dari public ke Maybank ke CIMB, all of this, dia macam platform tau. So, kalau saya beli dari bank A dan harga emas naik 10%, right? So, it's the same kalau I beli dari bank A, bank B atau bank C, right? The underlying asset kalau emas telah naik 10%, tak kisahlah I beli bank A, bank B, bank C, I memang akan untung. So, for me, apa yang saya akan pilih adalah bank yang paling murah. That's the first thing. Tetapi janganlah pilih bank Zimbabwe ke, bank Kenya ke, kan? Kalau the fees is
Kita beli satu gold, lepas tu dia bagi lagi satu gold bar. I mean, please, number one, make sure banks ini dipantau oleh Bank Negara Malaysia. Itu nombor satu. Nombor dua, make sure these banks adalah banks yang agak besar dan ada reputasi yang bagus lah. Nombor tiga, daripada bank ini, cuba cari bank yang ada fees yang agak rendah. So, apabila kita dapat bank yang selamat, dipantau oleh bank negara, lepas tu fees yang agak rendah, kalau andaikan aset kita naik 10%, bank tak akan ambil keuntungan yang besar. China bijak beli minyak dari Iran dan Venezuela. Betul. Yes. China is a very, very smart. Dan China, apabila US buat all of this, right? China senyap je. China... Sorry guys. Sorry, ada orang bergaduh kat bawah. So actually China mereka fokus kepada membina ekonomi. US mereka fokus kepada ketenteraan dan membina ekonomi. So apabila wang digunakan untuk untuk if money is used for two things lah, right? For army and also the economy, Amerika tak fokus, tetapi China fokus kepada ekonomi. That's why kita boleh nampak China makin lama ekonomi mereka makin baik lah basically. Or the economy is growing lah. Apple looks shaky in the long term, are not innovating. I will not buy Apple nickname. Like I said, there are many good names over in Malaysia. Do you know that Oriental Kopi, just untuk share lah, Oriental Kopi baru-baru ini kita boleh nampak Malaysian Airports tengah bercakap dengan Oriental Kopi supaya Oriental Kopi boleh buka lebih banyak branch dalam airport-airport di Malaysia. Kenapa ini adalah kenapa ini berita yang bagus? Kenapa berita ini adalah berita signifikan? Antara sebabnya adalah apabila Oriental Kopi boleh buka lebih banyak branch, mereka boleh dapat lebih banyak keuntungan. Apabila mereka dapat lebih banyak keuntungan, kita boleh nampak harga saham pun naik. Guys, if you guys are here, just put lah berapa harga Oriental Kopi lah. I pun tak pantau dah. Pelancongan counter, which one? Oh, this is tough. I'm not buying I'm looking at, saya tengah pantau this counter. It's called Perak Transit. Kenapa? Sebab kalau kita lihat Perak Transit pernah menjunam. Actually that stock price actually menjunam dengan sangat-sangat ketara. Gives about dividend yields, bagi dividend yield sebanyak 6%. Pada masa sama, kalau lebih ramai orang start melancong di dalam Malaysia, saya pantau Perak Transit. There is another company, hotels. Apa nama hotel ni? Impiana. I don't know what's the name of the stock. Tapi Impiana dimiliki oleh one of these companies lah. It's a listed company. Saya pantau. Saya tengah pantau, saya tak beli. Just to... Tuan lah soalan. Hold, buy or sell silver? I'm holding my silver, Nick. Tuan Nick, antara sebabnya adalah kalau saya lihat Presiden Amerika sekarang ini, dia buat banyak move yang memang luar jangkaan kita tau. For example, dulu apabila dia tiba-tiba menyerang Venezuela, tak ada siapa yang boleh jangka dia akan menyerang Venezuela. Dan dalam bulan sama, ini Januari saja guys. I don't know whether you guys still realize it. Ini adalah masih bulan Januari. Dia hantar kapal-kapal perang Amerika di Iran. Dia hantar kapal-kapal perang di Iran. So, kita boleh nampaklah Presiden di Amerika Syarikat sekarang ini, dia buat banyak barang atau banyak move yang memang luar jangkaan kita lah. Dan setiap kali dia buat sesuatu yang memang luar jangkaan, kita boleh nampak pelabur takut dan mereka akan beli aset-aset selamat seperti emas dengan perak. For me, I would hold. I will not buy anymore. Actually, if it down 30%, 10%, right? I might buy more. Bang, betul ke kenaikan sebab emas menjadi speculative assets? Betul.
Sebab sekarang ini kita boleh nampak banyak hot money. How do you know if the asset sekarang ini ada banyak speculation? Ada banyak speculation. Antara ciri-ciri aset yang ada speculation yang tinggi, kita boleh nampak aset boleh naik dengan mendadak, aset boleh menjunam dengan mendadak. Dulu untuk emas, kalau emas turun, dia mungkin turun 1 atau 2%. Pada masa sama, emas boleh naik 1 atau 2%. Setiap tahun, emas boleh naik 1-2% dan emas boleh turun 1-2%. Tetapi sekarang ini kita boleh nampak ciri-ciri untuk emas dengan perak seolah-olah speculative asset. So kita boleh nampak harga emas dengan perak naik dengan sangat ketara dan menjunam dengan sangat ketara. Traditionally, emas dengan perak bukan speculative asset, tetapi kita boleh nampak ramai orang speculators, ramai orang short term trading, mereka dah start masuk dalam emas dan perak. Dan apabila ini berlaku, pergerakan untuk emas dan perak pun sebegitu. It's like a speculative asset. So that's why, as I mentioned over and over again, siapa-siapa yang ikut saya lah dari many months ago, I already said, simpan duit dalam ASB, simpan sedikit duit dalam emas dan perak. So apabila emas dan perak turun sebegini, siapa-siapa yang simpan duit dalam ASB, mereka boleh gunakan sedikit duit ASB dan letak dalam emas dan perak. Right? So that's why I've been talking about this months and go. I'm sure a lot of you guys are saying, scratching your head, say, kenapa you cakap tentang ASB? Padahal ASB bagi 5% saja. Tapi siapa-siapa yang pegang ASB sekarang ini, mereka tak rugi sebanyak 30%. That's why I say, keep ASB. Assalamualaikum. Muhammad Amir, dah lama tak jumpa tuan. Apa khabar? Selamat tahun baru. Okay. Thank you, Moody said, Oriental Kopi telah dijual secara besar-besaran. So, like I said lah, for me, I'm a long-term investor lah. When I talk about Oriental Kopi, you guys already know I bought it maybe 4-5 months ago already lah. So even though it has a pullback, I'm still making money. Pekat also I'm still making money. In fact, emas hari itu apabila emas telah menjunam sebanyak 10%, just recently, I'm still sitting on a gain of 100%. Saudara Bakri will know lah, because siapa-siapa yang ikut saya beli emas kan, I'm sure you will be sitting on a very big gain lah basically. So sekarang ini adakah kita sepatutnya beli lebih banyak, hold? Leave it to you guys lah. Okay, so saudara Nick kata, okay tuan, hopefully up lagi. I tak rasa kapal perang US nak patah balik. If I want to share this, akan buka another story. I think I'll just leave it for later live lah. Tapi I'll just give you a hint lah, okay? Kalau kita lihat tahun lepas, negara biru pernah serang Iran, right? Secara tiba-tiba. Apabila Amerika telah sign atau apabila Amerika telah negotiate a peace deal, I think 1 or 2 weeks after that, kita boleh nampak negara biru serang negara Iran. Right? And kita boleh nampak lah tiba-tiba negara biru tak nak. Dia orang kata stop. Tak nak. Okay? Sekarang ini kita boleh nampak Amerika pula dah naik ke situ. Right? And right now, ada yang meramalkan bahawa it has always been negara biru punya plan lah. Mereka nak ambil alih atau mereka nak mereka nak serang negara tembikai, and the only superpower yang memberhentikan negara biru untuk menyerang negara tembikai adalah Iran.
I talk about it also, I'm quite sad because saudara-saudara Sunni kita di Peninsula Arab atau saudara-saudara Arab kita tak tolong. So I pun agak sedih juga actually. So anyway, ada kebarangkalian, tak tahulah, ramai yang kata ada kebarangkalian peperangan boleh berlaku, right? Tetapi kalau kita lihat tahun lepas dan kita lihat trend untuk tahun lepas, ialah apa yang kita tahulah, expect the unexpected. Expect benda-benda yang luar jangkaan fikiran kita akan berlaku, right? If you have that particular mindset, I think you should be okay. That's why if you notice, right, I talk a lot about asset allocation. Saya memang beli emas. Saya memang beli saham. Saya memang ada simpanan dalam ASB. Sebab kebanyakan barang yang berlaku adalah luar jangkaan semua orang. I mean, at times I might sound like a genius, right? I akan kata, ambil money dalam emas. Tapi you guys don't know. Ada kemungkinan saya mungkin lose money dalam saham. Ada kemungkinan saya lose money dalam saham. So, it is what it is lah. So, you have to do asset allocation lah, basically. Basically, I'm telling you guys the truth lah. I mean, there's no point of hiding things. I mean, if I'm an experienced money manager kan, just share lah, whatever. If I make a mistake, I make a mistake. Tetapi, don't be macam orang yang jual aset lah. Andaikan dia jual logam, right? Tiba-tiba harga logam telah turun, senyap langsung. Guys, hari ni I tak nampak. Sabtu Ahad saya scroll akan nampak orang jual logam. Scroll nampak jual orang jual logam. Saya pun macam naik muntah already see all these guys jual logam. Dia orang selalu kata harga logam turun, beli lagi. Harga logam naik, beli lagi. That's their own narrative. I spend 2 hours dengar dia orang cakap. Macam duk cakap benda sama je. Cakap harga logam turun, nak beli. Harga logam naik. Don't miss the opportunity, beli lagi. But we need to know why. Kenapa ini berlaku. And for me, that's why. Memang. Never mind lah. I should just stop there lah. Okay, Iran and US. Okay. Irwan actually said something. I think most probably, tak ada siapa nak peperangan actually. So negara Iran pun akan buat diplomasi dengan negara Amerika. Ada kemungkinan besar mereka akan bercakap dan mereka akan buat diplomasi sebelum. Thank you sir, thank you. Tapi kita harus ingat kalau ada diplomasi, kalau tak ada perang, apa yang akan berlaku? Harga emas dengan perak akan turun. You have to know this, guys. You have to know this. You have to know this. Dan apabila harga emas dengan perak turun, apa yang akan berlaku? Speculators will start selling their position in a very big way. So again, I'm going to repeat this. I repeat almost in every live. I keep saying this. Simpan duit dalam ASB, simpan sedikit duit dalam emas, simpan duit dalam saham. Apabila orang jual emas atau perak, mereka akan beli saham. I mean, that's the flow lah basically, right? Apabila harga emas dengan perak naik, you already made money, right? So, I mean, Farouk said, tuan beli emas kat mana? So, Farouk, thank you for the question, tuan. I actually, okay, full disclosure, Farouk, I actually bought gold maybe 1-2 years ago. Pada masa itu, emas tak sepopular hari inilah basically. And I bought my gold in ETF. Nama ETF tersebut adalah GLD. GLD, right? So, pada masa itu saya tak tahu dekat Malaysia nak beli emas kat mana kan. So, and I don't want to buy physical gold because saya jenis selalu letak barang merata-rata lepas tu it just goes missing. I have this amazing habit, saya letak phone atas meja pun. Pagi dekat meja, petang ada lupa dah. So anyway, that's besides the point lah. Tapi kalau saya jenis pelupa, saya tak nak beli emas. Risiko lebih tinggi kalau saya beli emas fizikal.
right? Untuk saya lah, untuk saya. So what I did was I bought this ETF called GLD ETF, right? You can actually buy it from your investment platforms lah. Tetapi GLD bukan syariah compliant. GLD bukan syariah compliant. While I was talking about gold, banyak kali I cakap, lepas tu there's one person lah, investor juga, dia kata, tuan, kenapa you beli GLD? But you beli this thing from Trade Plus, TRADEPLUS. Dia jual ETF untuk emas dan syariah compliant. Bukan sahaja ETF, tetapi ianya syariah compliant. So, personally, I buy my gold from an American ETF. It's called GLD. Tetapi if you guys want to buy today, saya sarankanlah beli yang halal lah, syariah compliant, dan pada masa sama is in Malaysia lah, right? So yeah. My silver, I also buy an ETF in Malaysia. I beli ETF saya dari Amerika Syarikat. Nama dia SLV. And that's why this week I actually bought more silver lah, as I mentioned. For new investor, platform mana sesuai selain daripada ASB and gold, Syahidah? Wahid buy this particular ETF, nama dia HLAL, halal. Wahid, kalau kita beli halal akan melabur duit dalam syarikat teknologi yang terbesar di Amerika Syarikat. And quite honestly, syarikat-syarikat teknologi yang sekarang ini is changing the way the world works lah, basically. So the next question is, why am I talking about technology? Didn't I say technology could be a bubble? Yes, there's a risk. So that's why, sorry, I'm getting a bit more complicated. Saya pun telah beli unit trust, okay? And I'm sure some of you macam muntah darah. Say, unit trust, kenapa beli unit trust? When you buy unit trust, you need to know what unit trust you're buying. So saya beli unit trust dari negara China. Dan kenapa saya beli unit trust dari negara China? Because tak ada ETF yang menjual saham-saham yang saya nak lah. So that's why I had to buy a unit trust. Dan apa saham saya beli dari negara China? Actually, I'm making about 10 to 15% gains lah. I just bought it maybe 8 bulan, 9 bulan sebelum ni. So, the unit trust yang saya beli adalah China companies yang buat consumer product. So, saya telah beli unit trust yang pegang Caji, Misui, BYD. So, yeah, I mean, sebab sekarang ni I nampak brand-brand China makin lama, makin bertapak di Malaysia. And kalau mereka bertapak di Malaysia, mereka boleh bertapak di seluruh dunia. In fact, BYD cars are very popular in Thailand. So I actually bought. So even when I buy unit trust, I don't simply just buy like random unit trust. Sejujurnya, your unit trust agent will tell you lah, belilah unit trust untuk KLCI, belilah unit trust untuk small cap. Okay. Yeah. Actually, it's based on the tahap knowledge atau tahap pengetahuan setiap agent. Kalau agent itu ada tahap knowledge yang tinggi, dia akan advise unit trust yang boleh bagi pulangan yang jauh lebih bagus lah. That's why for me, I never listen to my agents lah. For me, I think I can outperform fund managers and I can perform my unit trust agents. Dalam live yang akan datang nanti, I'll just show you my overall portfolio lah. Okay. Saudara Bakri tanya, saya sempat jual sikit emas masa puncak. Alhamdulillah. Thank you, sir. It makes me so happy to see one of my students make money. Alhamdulillah. Good for you, sir. Good for you. Sektor apa yang nak fokus untuk beli saham sekarang, tuan? Pelancongan. And another one is consumer. Kenapa? Sebab kita boleh nampak kerajaan tengah salurkan wang SARA dengan STR, dan setiap kali mereka salurkan wang dengan SARA dengan STR, mereka letak dalam kita dapat wang dalam IC, dan setiap kali kita dapat wang dalam IC, kita kena gunakan wang ini dalam pasaraya tertentu.
I think kalau you tengok 99 Speed Mart dengan KK Mart, I think KK Mart telah naik, KK Mart lah. It's either one of them is listed lah. I think KK Mart. Guys, put it down in the comment section. Sorry. I tak berapa ikut lah. KK Mart, I think went up by 70% dalam satu tahun. And then Eco Shop went 30%. Sebaik saja, and every time kalau you tengok kerajaan mereka umum nak bagi SARA dengan STR, tiba-tiba you guys boleh nampak KK Mart STR, akan naik. Selain daripada itu, Mr. DIY pun, there is, ada correlation lah. Setiap kali kerajaan kata nak bagi STR, SARA, Mr. DIY, I think is Eco Shop and I don't know whether it's KK Mart or 99 Speed Mart. I forgot. Sorry. Dia akan naik. Always will naik. Sekarang saya nak invest. Ada info geopolitik also. Good for you, sir. Good for you. Waalaikumsalam, Tuan Hasnul. Macam mana? Faruk tanya. Kalau nak beli physical gold for the long term, abang, beli kat mana? Especially yang tolong simpankan emas kita. Sejujurnya, I've never bought physical gold, Tuan Faruk. Antara sebabnya adalah, I'm a very absent-minded person. But if I have to buy physical gold, this is what I'll do from right now. Kalau you nak beli dalam mungkin during this long 3-day weekend kan, saya akan pergi kat chat GPT. Saya akan tanya chat GPT. Atau saya akan tanya Gemini. Saya nak beli emas. Tolong recommend tempat yang jual emas. Okay, the keyword is spread tau. Spread adalah di mana keuntungan untuk kedai emas. Kalau spread besar, maknanya keuntungan untuk penjual akan jadi lebih mahal. Keuntungan untuk penjual akan jadi lebih tinggi. So, maknanya harga emas dijual akan jadi lebih mahal. So, basically, pergi kat ChatGPT, tanya ChatGPT. Atau, another thing you can do, pergi ke dekat tempat shopping lah. Tanyalah kedai emas. 1 gram emas berapa? Lepas tu, tanya 3-4 kedai, lepas tu dari situ you make a choice lah. Sebab mereka akan charge extra untuk jual emas. Mereka akan charge extra, mungkin RM10 ke RM15 ke. Itu adalah keuntungan untuk kedai emas tersebut. So saya boleh sarankan lah, kalau tak nak guna ChatGPT, tak apa, pergi je ke dekat tempat shopping, tempat yang jual emas kan. Untuk orang KL, mungkin kita pergi dekat Masjid India, tanya je siapa-siapa. But of course, pick a reputable shop lah. Janganlah ambil kedai yang kita tak tahu. Lepas tu mereka akan campur emas dengan logam lain. That one is another problem juga kan. Oh, KK Mart. Thank you, sir. Thank you. 99, okay. Speed Mart listed. I don't know. Sebab, never mind lah. KK Mart will soon IPO. Okay, Speed Mart. Apa ini? All this. Sekejap I nak mute certain accounts. Okay. KK Mart IPO. Itulah I pun. Okay guys. So dengan itu, I hope that this live session was helpful. I just nak help you guys in your investment journey, right? Hopefully we all make money together. Seperti yang saya kata, always, kalau there's one thing, kalau you guys nak belajar dari hari ini lah, one thing lah you guys can belajar. Beli semasa aset murah, jual semasa aset mahal. Okay. Okay, I'll give you guys a nickname. Boleh. I'm going to have a class very, very soon. Next bulan puasa. I think I'll just have maybe I'll open something sebelum bulan puasa. Tengok berapa orang minat. Lepas tu we have the class. Alright. Okay, so someone actually asked about egg counters. Okay, I don't know whether you guys masih ingat lah. Dulu saya pernah beli 2 egg counters.
I tak tahu kalau you guys ingat ke tak. CCK dengan lehong. CCK dengan lehong. Right? Wow, that's pretty good, man. Moody. Yes, 8 counters. So CCK dengan lehong. For CCK, I think I made about 40-50%. Lehong, I lost money. Lehong, I think I lost about 10% maybe. But I think overall, this is my view on 8 counters lah. Kalau kita lihat 8 counters, kita boleh nampak a couple of things. Nombor satu, kita boleh nampak kerajaan telah tarik harga ceiling untuk telur. Ini bermakna harga telur ada kemungkinan akan naik. Akan naik. That's the first thing, right? So that's why I bought CCK dulu. Semasa kerajaan umum bahawa mereka nak tarik harga ceiling. At that point in time, like I said, I made about 40-50%. If you guys have followed me 1-2 years ago lah, I mean, I've always been talking about my stocks many years. And the fact that I'm always here, right, you know I've been making money lah. I have a track record. I've always showed you guys my track record. Tetapi lehong, I lost money. Sebab apparently harga telur actually turun tau. Turun at one time. If I'm not mistaken. So, my view about 8 counters is this lah. Kalau kita lihat setiap tahun untuk bulan puasa, demand untuk makanan akan naik. Apabila demand makanan naik, antara apa yang akan naik, kalau tengoklah, apa yang kita gunakan untuk buat kuih? Telur. Apa yang kita gunakan untuk buat roti canai? Telur. Apa yang kita gunakan untuk buat roti john? Telur. Thank you, Moody. So, even Moody says, so dia cakap a little bit about the feeding cost lah. So, the feeding cost, antara cost yang paling utama untuk the egg counters lah, adalah untuk bagi makanan kepada ayam. So sekarang ni Tuan Moody telah kata actually harga untuk beli makanan ayam telah merudum atau telah turun. So apabila harga makanan untuk ayam telah turun, apa yang akan berlaku? Kos untuk operasi akan turun. Dan apabila kos operasi turun, keuntungan untuk kaunter-kaunter telur akan naik. So catalyst over here. Right? Satu, the feedstock would be much cheaper. The second would be this one. Okay, so I think this person is a very seasoned investor lah. So, okay guys, dengan itu, Assalamualaikum. Yeah, I'll have a class very soon lah. I don't know apa tu, Tuan tadi ada yang tanya bila saya akan ada face to face class. Kalau you pergi dekat my social media channel, bukan di sini tetapi yang ada butang play tau. Ada butang play warna merah dengan putih. You pergi kat situ, you type my name Adnan Hazbi. I baru upload video on my class. I actually baru adakan kelas. I baru ada kelas 2 weeks ago. So right now, I'm actually having more and more classes very soon lah. Thank you Moody for your sharing. Wow, I mean, this is an analyst. Actually, Tuan Moody is a value investor lah. You can see from dia akan tengok cost untuk buat business, dia akan tengok revenue untuk buat business. This is actually an analyst punya job lah. And I'm an oil and gas analyst lah. Saya oil and gas analyst. Dan my main job is to look at the oil and gas counters and also to look at commodities lah. So that's why I know a lot about commodities lah. And I know what drives commodity prices. I know what's happening in the Middle East. I kena tahu. I have to know all of this. So I don't know whether you guys know this already. They quite recently the research desk wanted someone, and then they wanted someone untuk pantau the oil and gas and also commodities. So I'm quite lucky lah to
Moody is too humble. Thank you, sir, for your sharing. I mean, whatever age we are, right, we have always something to share, right? Thank you, sir. Thank you so very much for taking the time to type also and to share with everyone. Dengan itu guys, Assalamualaikum. Oh again, like I mentioned, kalau you guys nak tengok video saya mengajar kan, pergi dekat social media channel saya yang lain. Like I said, play button red color dengan red dengan putih, right? Dia ada play button dekat situ. Dekat situ type under the search bar Adnan Hasbi. Lepas tu you boleh nampak lah, I actually had one class dalam bahasa Inggeris. Dan I baru dapat I'm sitting for my trainer's examination. Apabila saya dapat my trainer's, once I get my cert, I'll start training secara in a more regular and a more frequent basis. Claudio Lopez, okay. You can read a lot of my stuff. Actually, I actually verbalize everything. My written form, you may read it, but it's very technical. Sebab kalau kita sebagai analyst type things, it's very, very technical. So it will be very confusing lah. Even kadang-kadang masa I type my reports pun, I'm also confused because we are typing to institutional investors. My reports go to EPF, PNB, Co-op, you know. Hi Tony, how are you, sir? Okay guys, dengan itu, take care. I hope this live has been very useful. And I hope to see you guys very, very soon. Dengan itu, Assalamualaikum. Have a really good weekend and hope to see you guys very, very soon. Take care. Bye.